saya dapati bahawa nampak kembali semula ya, semangat dan juga azam daripada wanita untuk memberi sokongan kepada Kerajaan Barisan Nasional di bawah kepimpinan Datuk Seri Najib di segi persekutuan dan kepada Datuk Paduka Mukris di Kedah. Sebenarnya ramai daripada mereka menaruh harapan yang tinggi kepada Datuk Mukris selaku Menteri Besar yang baru. Saya yakin bahawa wanita akan sokong Barisan Nasional dan saya percaya bahawa pengaruh wanita kuat ya, terutama di keluarga. Sebab apa? Sebelum ini mereka tidak ada peluang untuk apa berjinak dan berkecimpung secara dekat dengan Barisan Nasional. Mungkin kerana brainwash kan, mereka dah brainwash, kata UMNO jahat, UMNO begini begitu, jadi dia mereka pun rasa takut. Tapi bila dengan ada pilihan raya kecil ini dan kita masuk, kita duduk wanita, kita cerita, bincang dengan dia dan dia dapati bahawa kita pun terkejut, saya pun terkejut. Saya dapati bahawa sebenarnya mereka ini yang dikatakan kawasan hitam mahu menunggu kehadiran wanita UMNO supaya mereka dapat bertanya, mereka nak tahu apa dia yang Kerajaan Barisan Nasional boleh buat dan lain-lain. Jadi pada saya nampak bahawa ada peningkatan sokongan untuk apa Sungai Limau kerana mereka akan beri undi kepada Menteri Besar yang baru di Kedah.